Lihat sini, lihat banyak, lihat banyak. Ya, banyak, banyak. Lihat atas nih. Tapi ini tunjuk deh. Cahaya matahari. Tu sana. Ni ada sini. Dia pandai mama. Balik yang begini. Dia buat mata. Boston, dia Boston. Adik, adik. Hai. Tak nampak adik Lia terlampau cerah. Boleh tak Lia ke tepi sikit? Terlampau cerah ya. Macam angka punya color. Itulah. Susah. Dia mami pegang adik tadi dokong dia. Tak. Ha, kena dokong kot. Ya. Okey. Alah, mami pun ada pula atas tu. Okay. Dia tak nampak muka, dia tunjuk. Ah, macam tu je. Okey, wah. Dah tengok sana dia. Tu, tri adik. Okay, one more. One, two, three. Panas abang nak punya ni. Cepat sangat. Ya, cepat ya. One, two. Sini, sini, sini. Sini. Oh, tak nampak, tak nampak. Welcome to jungle. Welcome to jungle. Lambat lah, Tik. Tak boleh tekan? Lambat lah. Susun Buddhis. Tak, kat sini. Cepat, cepat, cepat. Ya, ya. Come on. Oh. Mami ni fail lah. Hai. Dengan Uncle ya. Welcome to the jungle. Balik. Tak nak melo lah yang bukan kosong kan? Tunggu dia. Okey ya. Mana suara dah ni? Tak buka lah itu. Jadi kata yang banner depan tu bukan jarik. Haa, kan? Tak pernah tak? Haa, macam bukan ni. Nanti korang tu, budak yang hujung sekali lah. Ya. Yang berdiri tu kan? Haa. Jarik kan? Saya tak? Dekat kemah tu mana tak ada lah? Boleh lah. Cik boleh lah. Dekat kemah tu dia buat. Tapi yang orang tak payah kat kemah tu. Nampak apa? Kau kat mana? Kat parking. Parking. Parking? Kalau parking nampak je. Dia belah kanan. Memang kalau kat parking. Tempat tak, dia wetland. Kau wetland mana? Cuba bunyi horn kuat-kuat. Angkat tangan. Kecil-kecil lah, bukan taman air. Ha, okey. Yang dekat ni, belakang tandas ni. Cuba bunyi horn belakang tandas. Belakang tandas? Ha. Ramai tu belah kanan. Ya, tadi yang robot tadi belah kanan tau. Robot? Oh, belah kanan. Ha. Oh, betul ni belah kanan lah. Ha, lepas tu. Ha, tiket tram tu kan? Ah, kat atas bukit sini eh. Situ je ada cahaya. Kat tandas. Kat tandas. Baju dia orang ni adik tu. Oh. Ah, lambat dah. Hari ni aku buat. Sama yang macam buat yang dulu ke? Ah, lebih kurang lah. Orang yang sama ke? Orang lain. Yang orang sama tu full pula. Aduh. Hai. Atas, atas, yang atas. Bukan lebih dekat sangat kan kek buka. Ini sikit lah. Ini berkemah. Biasanya. Tak overdress lah. Macam overdress lah. Tak. Okay. Ya, yang kacau kek tu. Apa dia? Tak di situ. Tak apa. How are you feeling today, Adilia? Ya. How are you feeling today? Hai. Hai. Hello.
Mai. Eh, yum. Agak agak tak boleh comel. Wah. Ya, mai mai ni kena tak tidur. Mai. Mama. So many bubbles, is it? Where's yours? Yeah? Where's yours? Tumpang cik canut, dia tak nampak benda tu, tak kesian dengan dia yang ini. Tumpang pinjam dia. Macam takut, takut dia menjelumus ke. Kan, dia tak ada benda yang dia nampak tu. Jadi dia tak tak berbahasa. Bagi je lah dia junting. Celur baru boleh nampak. Tadi dia mengamuk-amuk lagi. Hentam je. Kalau lain pula, oh penat yang. Boleh lagi cantik. Yes. Siapa dia? Nampak lagi kakak. Sebab Bumblebee. Lirik, kirik. The birthday boy. Makin. Okay, please. Lia, panas sini kejap. Lia. Senyum, senyum, senyum. Muka panas dia tu. Cuba cuba tengok Lia punya the painting. Bukan belakang tak payah. Sini ya, jom tengok. Belakang tak payah pun. Masuk, masuk. Sudah. Hei, jangan ditumpahkan. Tak, dia dah tutup. Dia memang rasa tutup. TV pun sama tutup. Terbalik ya. Terbalik ya. Ya. Sini. Wow. Papa. Okey, jap. Tarik. Ada.
Tengah ambil tengah. Adik dengan Papa. Yeay. Belum adik. Papa wak. Papa wak. Papa wak. Papa wak. Papa teguk. Teguk lah kalau Papa buah nak ambil kat dengan budak. Papa seorang pula. Oh, dia ada temperature eh? Jemput makan ni. Jemput makan lagi dah. Okey, okey. Okey, tengok. Satu. Ya, sabar, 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 sabar. Okey, lihat tengok Papa. Tiga. Alright. Dah, sini dah potong. How are you feeling today? Ni. How are you feeling today? What is that? Lips and tea. And tea.
One set. That's the new Sahai glasses, but this one. You can see a shirt. No, the small one. Wait. I can see your eyes there. Yes. How are you feeling today? Yeah. How are you feeling today? Yeah, I can see today. Good? Yeah. You ate already? I got a big yeah. Yes. Okay, I want to wear this one. No. Hey, I want to wear this one. Hey, come. Hello. No. You don't want. No. Gambar tu, buat semua tu. Apa benda tu? Oh my god. Apa tu? Pelang awak. Ya. Hi. Ya. Yeah, you wear this one. You hold this one. Then you wear this one because you put your hair at back. At the back. Okay. Okay, back, take it in. Okay, come here. Dia pun nak juga. Dia pun nak juga. Ini kat situ letak aja. Orang kat sini. Asal sampai dua. Wow. Oh, yang this one. Jom main bola. Okay, come on ni, this one. 1, 2, 3. Tanah. Why? Nak apa? Ambil. Tanah. Ambil tanah. Kenapa tak nak kasi? Ini sama punya biru ni. Aku tak nak. Dia rosak already. Dia broken already. Sama broken already. Wild, one, two, three, facing here. Yeah, abang sini ya. Tu. Binocular tu. Teropong. Ah. Pandang ke. Yeay. Semua teropong sini. Nampak uncle tak? Ya, nampak uncle? Nampak Gil? Nampak. Uncle ni macam nak kapal lah. Ya ke? Monyet. Welcome to the jungle. Ini. So lion sounds like what? Wild. Welcome to the jungle. Giraffe. And then this is. Thank you.